Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak semalam mengambil kesempatan menunaikan solat Isyak dan solat Tarawih di Masjid Zahir Alor Setar. Ia sempena lawatan sehari beliau ke negeri itu. Dan Perdana Menteri tiba sekitar 8.40 pagi diiringi Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukhris Mahathir, barisan Exco Negeri dan ketua-ketua UMNO bahagian. Solat Tarawih yang dihadiri 3,000 jemaah itu diimamkan oleh Imam Masjidil Haram Mekah, Sheikh Usama Iqbal. Selesai solat Tarawih, Perdana Menteri turut meluangkan masa menyaksikan majlis khatam Al-Quran di perkarangan Masjid Zahir. Yeah.